Pejuang tokoh kemerdekaan Haji Abdul Rahman Limbong yang berasal daripada Terengganu. Beliau lahir pada 1868 di Terengganu dan meninggal dunia pada tarikh 1909 di Mekah dalam umur lingkungan 60 hingga 61 tahun. Nama sebenar beliau ialah Haji Abdul Rahman bin Haji Abdul Hamid. Beliau juga dikenali sebagai Tok Limbong dan juga Haji Rahman Limbong. Di Terengganu, beliau dikenali sebagai tokoh agama yang terkemuka di sana. Selain menjadi tokoh agama yang terkemuka, beliau juga ialah merupakan seorang peguam di Terengganu. Perjuangan menentang penjajah bermula apabila British memperkenalkan pelbagai undang-undang baru yang membebankan sekitar tahun 1920-an. British telah mengenakan undang-undang cukai ke atas setiap ekar tanah yang dibuka oleh rakyat. British juga mewajibkan petani yang membuka tanah dan bercucuk tanam mendapatkan pas kebenaran dengan bayaran 50 sen kepada pihak British. Ramai petani menentang peraturan baru ini, di mana mereka kemudian ditangkap dan didakwa oleh British di mahkamah. Sebagai peguam yang mahir dalam selok-belok perundangan, Haji Abdul Rahman Limbong berjaya membela ramai penduduk yang ditangkap British ketika itu. Disebabkan Haji Abdul Rahman Limbong menentang British, pada tahun 1928 Haji Abdul Rahman telah ditangkap dan dibicarakan di Kuala Terengganu. Beliau dijatuhi hukuman buang negeri ke Mekah atas kesalahan menghasut. Ketika beliau hidup dalam buangan, beliau berpeluang mengajar agama kepada penduduk tanah Melayu yang berkunjung ke Mekah pada waktu itu juga. Sehinggalah beliau meninggal dunia pada 6 November 1929 dan dikebumikan di Mekah. Jadi tamatlah kisah saya berkenaan dengan Haji Abdul Rahman Limbong yang memperjuangkan tanah air kita. Kita perlulah mencontohi sikap beliau yang mempertahankan tanah air kita demi kemakmuran negara. Itu sahaja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.